السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida yang bermaksud dan demikianlah kami jadikan kamu wahai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umat pertengahan yang menjadi persaksian bagi mereka yang menyaksikannya dan adalah Rasulullah itu bersaksi di atas apa yang telah kamu lakukan. Surah Al-Baqarah ayat 143. Yang berusaha pihak pengurusan masjid, pengurusi dan jawatan kuasanya, Al-Fadhil Imam dan Bilal yang bertugas, para asatizah, As para pendidik, para pemimpin masyarakat, dan seluruh ahli jemaah muslimin, muslimat, hadirin dan hadirat yang saya kasihi dan saya hormati sekalian. Alhamdulillah, pertamanya marilah sama-sama kita memanjatkan rasa puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan rahmat serta inayah daripadanya Allah memuliakan kita semua dengan nikmat iman dan Islam dengan kasih sayangnya kita dipanjangkan usia dan dikurniakan kesihatan yang baik dan saat ini Allah Taala masih memilih kita juga untuk berkesempatan berada di bulan Ramadan yang mana Ramadan hanyalah berbaki 11 hari saja lagi. Hari ini kita sudah masuk hari yang ke-19. Begitu cepat masa berlalu meninggalkan kita semua. Sebab itulah Ramai kalangan manusia dia leka dengan waktu dan masa. Allah bersumpah dengan masa untuk memberi suatu panduan dan juga peringatan kepada manusia. Dalam surah yang masyhur yang kita biasa baca, Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilussalihat wa tawasau bilhaq wa tawasau bis sabr. Demi masa Sesungguhnya manusia itu berada dalam kerugian. Kecuali orang-orang yang beriman dan yang beramal dengan amal yang soleh. Mereka berpesan-pesan dengan kebenaran. Dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Daripada ayat ini, Allah mengingatkan kita. Selaku manusia para hambanya. Agar cakna dan peka dengan perjalanan masa dan waktu dalam kehidupan. Termasuklah kita hari ini dalam berada di bulan Ramadan ini ianya datang setahun sekali dan tempohnya hanyalah sebulan mungkin 29 hari paling lama pun 30 hari namun begitulah kelekaan manusia dalam memanfaatkan Ramadan ini kadang-kadang menjadikan mereka termasuk orang-orang yang terpedaya dan rugi kerana tidak mengambil peluang Ramadan ini satu bulan yang istimewa yang Allah hidangkan hidangan yang istimewa untuk para hamba-Nya nisbah pada makanan makanan yang istimewa hidangan itu yang cukup nutrisinya karbohidratnya vitaminnya proteinnya zatnya ha? Maka semuanya itu akan memberi suatu pulangan kesihatan pada sesiapa yang memakan makanan tersebut. Namun begitulah kita manusia. Kita bukan hanya berunsurkan kepada jasmani sahaja. Maka kita juga berunsur kepada unsur roh. Yang mana roh kita juga berhajat kepada makanan. Maka sebab itulah Allah hidangkan Ramadan kepada kita ni dengan kewajipan berpuasa padanya yang menjadi suatu proses untuk memberi kepada nutrisi yang cukup kepada ruh kita yang dinamakan kapsul taqwa ha, untuk menjadikan para hamba-hamba Allah Ta'ala ini dalam memahami tanggungjawab mereka di samping memiliki kalau sebuah kenderaan tu enjin yang mahal enjin yang gagah Maka kita manusia berhajat kepada enjin yang gagah. Ha, iaitulah roh kita yang kuat dengan membawa kepada nilai takwa yang tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kesemuanya ini adalah merupakan suatu perkara yang asas yang perlu kita ambil berat. Yang mana kebanyakan manusia mereka ini hidup hanyalah untuk memenuhi fitrah kejadian. Bila lapar dia makan, dahaga minum, Berhajat pasangan Nikah, kahwin, beranak binak Bercucu, cici Kemudian mereka tunggu Ajal mereka sahaja Mereka tidak ada satu wawasan Yang besar dan jauh dalam kehidupan mereka Berbeza dengan generasi Awal umat Islam di Generasi awal umat Islam Di kalangan bangsa Arab Kita sedia maklum bagaimana Sejarah awal kehidupan mereka Dilihat sebagai Hancur dari sudut moral dari sudut tamadun ke tamadunan manusianya. Ah ha, mereka hidup dalam keadaan berteraskan kepada nafsu serakah mereka semata-mata sehingga membawa mereka kepada sifat kehaiwanan. Dengan nafsu ammarah membawa mereka kepada tindakan yang ganas, yang kuat menindas yang lemah, yang kaya menindas yang miskin, yang cerdik mengambil kesempatan terhadap golongan yang tak pandai. Akhirnya, hidup masyarakat tidak harmoni. Hidup masyarakat tidak ada kesejahteraan. Dan kehidupan itu tidak memberi suatu kenikmatan. Akhirnya, manusia hidup secara berdendam. Yang tidak putus. Ha? Sedangkan mereka itu dalam satu kelompok, dalam satu rumpun di kalangan bangsa Arab. Namun, perkara ini berakhir. Apabila kedatangan Nabi Muhammad SAW... Allah bangkitkan Rasulullah daripada situ untuk membawa satu